Assalamualaikum dan salam sejahtera. Apa khabar? So, lama sangat saya tak buat video unboxing. Saya tak beli barang tapi tak ada masa nak buat video unboxing. Banyak video makan je kan? Tapi kan baru-baru ni saya masuk satu peraduan. Peraduan di Mechanite Facebook page. Dan dekat situ saya menang satu lucky draw keyboard guys. Iaitu Mechanite K500 Mechanical Keyboard. Okey, kalau kau tengok video yang lain, saya dah ada mechanical keyboard. Tapi yang besarnya, yang 108 keys. Ke 104 keys, okey. Dan ini adalah keyboard yang lebih kurang 90% form factor dia. Dia kecil sikit dan dia still wired. Kita kalau boleh tu kita nak aim tu harap-harap kononnya lah kan. Menang yang KT68 wireless keyboard daripada Mechanite, sebab wireless keyboard tu nampak sangat cun. Okey, untuk pairkan dengan laptop kita ataupun dengan kita punya set desktop kat belakang ni. Tapi alhamdulillah, syukur juga kita still menang ini. So, apa lagi? Kita nak kena unbox lah kan. Apa benda ni? Okey, kotak dia kalau korang tengok Mechanite kan, macam barang-barang saya kebanyakan yang saya dah unbox pasal Mechanite ni is actually mouse. Dan mouse memang ada banyak contoh dia. Ini salah satu contoh mouse Mechanite yang saya guna. Okey, saya boleh, kalau korang tengok pun memang saya banyak menggunakan barang Mechanite. So, inilah dia design kotak dia. So, design kotak dia lebih kurang je macam kotak-kotak Mechanite yang lain. Selalunya dalam bentuk hitam. Dan dia akan ada colour kat sini lebih kurang macam biru dan juga purple. And for sure, kat belakang ni, ini ada stiker. Okay, stiker ni macam biasalah. Kalau kita dah koyak, warranty tu dah void lah kan. Okay, so kita nak buka dulu Kita nak koyak dengan apa ni Koyak dengan jari je lah. Tengok tu. Untuk memastikan original tu. Korang nampak tak? Alright. Okay, wow, sangat wow. Terima kasih sangat-sangat. Okay, macam biasa, ini adalah dia punya extra switch. Okay, kita ambil switch merah tau. Korang boleh pilih actually switch merah ataupun switch brown. Okay, so and currently sekarang saya menggunakan switch biru. Which is kalau untuk mechanical keyboard, switch biru ni boleh kata memang bingit telinga. Tapi sebab itulah mechanical keyboard saya yang pertama kat sini, yang switch biru ni. So, saya nakkan feel bunyi-bunyi tu. Tapi lepas dah pakai lama-lama rasa macam, alamak, kuat sangatlah bunyi dia. Tak tahan. So, kita ambil switch merah pula kali ni. So, ini biasalah key nak tukar-tukar semua tu. Alright, kita buat keluar dia. Okay, kat sini ada. Dia pakai detachable USB Type-C. So, sambung PC guna USB biasa. And then, sambung ke dia pula dah. Ke keyboard ni korang guna USB Type-C. So, kabel dia okey lah, agak taklah terlalu lembut kan. Okay, so kita tutup kejap kotak ni. Okay, so ini adalah user manual dia. So macam biasa saya tak baca sangat user manual, tapi Mechanite ni best sebab korang tengok mascot dia, comel tak? Kan, comel sangat-sangat. Kat sini pun ada. Okay, tak nak baca, tak nak tengok, terus tak sabar nak tengok keyboard dulu tu. Lama korang tengok. Cantik tak design dia? Kita ambil colour putih, biarpun tak sesuai dengan setup kita yang hitam ni, still cantik kot. Ini dia semua adalah total 94 keys. Dia ada dua model. Okay, either korang ambil yang 84 keys ataupun 94 keys. Yang macam ni adalah model 94 keys. So korang boleh tengok bahagian sini, dia ada tulis Mechanite K500. Bahagian belakang pula, kalau korang tengok dia pattern tau kat sini. Nampak tak? Clear tak? Tak sure lighting tu macam mana. So kat sini dia adalah pattern. So dia ada texture dia kat sini. Flip kat belakang, ada rubber. Ini adalah rubber. So dia bagi korang tak lari. Movement semua tu. Okay, dan ini. So basically, ini rupa dia. Simple dan cantik. Kemas. Senyap. Actually, beza banyak daripada keyboard saya yang lama, iaitu keyboard yang menggunakan blue switch. However, yang ni oleh sebab dia 90% form factor, dia kecil sikit. So, kadang-kadang untuk setengah orang yang jari terlalu besar, mungkin tak berapa suka.
Kalau kata macam korang nak kerja yang jenis office work, some those yang buat office work, dia tak suka tau keyboard yang macam ni. Dia suka prefer the old keyboard yang besar tu, 104, 108 keys tu. Okay, tapi macam saya nak try, nak tengok macam mana. Saya bukan pakar bahagian keyboard, saya cuma nak try dan nak cakap kat korang benda ni rasa sedap ke tak. Kalau korang rasa tengok pun nampak macam menarik dan korang rasa nak beli, then belilah sendiri, why not. Saya tak paksa kan. Lagipun benda ni saya bukannya paid review. Ini cuma dapat menang je, so nak tunjuk lah kan. Okay, so basically memang cantik. So kat bahagian bawah ni ada getah. Getah yang akan lekatkan, make sure that dia tak lari kat atas meja korang. But then usually right now semua orang dah menggunakan dia macam pad lah, ada apa, mousepad. Dah bukan mousepad lah, dia more like desk pad yang panjang tu, macam saya sendiri pun guna. Okay, oh lama sudah. So basically saya boleh rasa feel dia yang dia punya apa, button-button key switches ni sangat-sangat tak terlalu bising dan tak bingit. So switch dia dan key ni juga dibuat daripada plastik yang agak antara, bukan plastik keras tau, macam normal mechanical keyboard yang biasa yang murah. Korang akan rasa tau, bila korang tekan spacebar tu je, korang akan rasa yang key dia tu dibuat pada plastik tu, plastik murah. Okay, tapi yang ni rasalah plastik tu sedap. Rasa macam dia macam sedikit lembut. Okay, dia tak ada shape-shape yang tajam dekat edge kat bahagian tepi tu. Okay, so apa lagi? Kita nak sambung kat PC lah kan. Sebelum tu kita nak tunjuk detail lagi pasal keyboard yang K500. Saya nak bandingkan dengan keyboard yang menggunakan blue switch. Okay ni korang tengok bukti dia menggunakan blue switch. Okay, so bunyi blue switch korang dengar dulu, bising macam mana. Saya letak keyboard mikrofon dekat sikit supaya korang boleh dengar. Okay, bunyi red switch. Okay, so korang boleh dengar yang blue switch ni dia lagi bising tau. Dia lagi bising dan dia ada sedikit, slightly sikit gap lah. Untuk kalau kata korang nak main game tu, kadang-kadang mungkin korang tak berapa suka. Orang yang main game usually dia akan prefer red switch. Tapi benda ni atas orang tu sendirilah, atas korang sendiri korang prefer yang mana. Tapi katalah korang tak nak terlalu senyap macam ni, tapi korang nak ada juga bunyi dan tak nak terlalu bising macam blue switch ni, korang boleh ambil brown switch. Ada juga switch color lain, tapi yang ni antara rate, orang kata apa, range untuk harga yang murah ni. Brown switch tu dia dekat in the middle. Kalau saya salah tolong betulkan. Okey, ini pemahaman yang saya tahulah. Inilah rupa dia kalau korang nampak sekarang ni. Sebab saya memang setup saya wire berselerat, saya tak pandai sangat nak kemas. So inilah rupa default dia, lampu default yang dah ada, datang sedia ada. Untuk hari ni kita gunakan juga sekali dengan ini dia Mechanite punya apa? Wireless mouse. Mechanite punya wireless mouse ni. Tapi yang ni belum wireless lagi. Aduh, kena cari jugalah satu bagi lengkap ni. Okay, Mechanite ada datang dengan dia punya driver. So, korang boleh adjust dia punya lampu dia apa semua. Korang nak ambil neon stream ke, retro snake ke. Ada 3 jenis profil, termasuk dengan macro yang korang boleh set. Okey, ini antara mode favourite saya, iaitu mode music mode. Audio dance, dazzling rock, korang boleh pilih lah rutin macam mana. Kita ambil, okey. Yang ni kita apply dulu. Kemudian kita play je lagu. Okey, korang tengok mouse pula dah, tengok keyboard tu macam mana. Dia ada beberapa setting yang korang boleh guna. Kita ambil raining like silk. Blooming pun boleh. Yang ni music mode tau. So mana-mana music yang dia detect dia akan menyala. Okay, sekarang tutup music, dah tak menyala dah. Jadi semua benda tu korang boleh adjust dekat sini guys. Memang sangat-sangat best, sangat menarik. Okay, so ni lampu yang saya ambil. Jom kita try buka notepad kat sini. Kita test tengok notepad.
Okay, test notepad. 1, 2, 3. Nama saya Altamis Awesome. Oh, sedap. Dia tak bising dah. Keyboard ni dah tak mengganggu. Dia takkan mengganggu malam-malam korang bunyi ketekang. Memang cantik sangat. Okay. Memang sedap untuk main. Even kalau korang nak main game pun, so it's actually sedap juga. Sebab dia kecil. Okay. Yang best dia, pasal keyboard ni, even though dia tak wireless, tapi korang still boleh bawa dia dan bawa pergi mana-mana. Sebab dia kecil. Letak je dalam bag, selip masuk, and that's it. Lipat bawah ni. Dah, settle. Letak kat bawah. Okay. So, bagi saya, yang ni boleh kata quite worth it lah. Memang sangat cantik, tengok tu. Tulisan Mechanite K500, mechanical keyboard. Kat atas belakang ni pun ada Mechanite K500. Yang best dia bahagian belakang dia. Dia texture. Kat sini tengok. Ada pattern pula dah. Okay. So dia Mechanite punya design ni memang cantik. Dia pandai design. Orang kata apa. Satu benda yang semua orang ada. Tapi dia boleh bawa design yang cantik. Dengan colour yang dia bawa kat sini pun. Ni semua swappable. Korang boleh je beli katalah yang custom switch. Custom switch atau custom key yang ni. Korang keycap ni. Korang letak kat sini. Tapi yang dah ada datang kat sini ni pun dah memang cukup cantik dan best. So anyway, itulah dia, kita dah unbox dah. Tunjuk dah, ini dah keyboard dia yang sangat cantik ni. Thank you very much Mechanite sebab bagi kita orang, bukan bagi kita orang menang. Actually sebenarnya nasib lah kan. Okay, thank you very much for this hadiah. And also kalau boleh saya sangat-sangat nak try KT68 tu. Oh my god. Tapi duit tak ada lagi. Okay, so anyway, thank you for watching. Jangan lupa subscribe, like dan juga share. Kalau korang nak beli, ada link kat bawah, sila letak. Kalau korang ada barang lain yang korang nak saya cuba unbox, just DM. Tak ada masalah. Okay, Assalamualaikum. Bye-bye.